bukan juga lah macam masuk pertumbuhan ke apa, bukan juga patah, cuma disebabkan oleh umur benda tu dia boleh berulang. Atau sebab saya terlalu pakai bantal tinggi sampai 3 kalau tidur? Tidak juga Kak. Ini kan lagi satu, dia ada dua lah yang masalah Kakak ni. Satu tu yang duri yang ujungnya ni kan ada nampak, dengan satu lagi di bahagian Kakak punya kita panggil gel lah ni kan di sini, dia sudah kering Kak. Dia bagi tahu sini, dia cakap nampak dia punya saiz tu nampak sudah kering, renggang, nampak kering, menyebabkan benda tu pun menolak Kakak punya saraf, menyebabkan dia jadi sakit lah. Jadi sakit berulang lah memang. Boleh berulang, itu sebab kalau boleh Kakak elakkan pakai bantal tinggi. Ya. Itulah saya cari di Shopee tu yang bantal yang sapat dia. Adikku larang pakai untuk tulang belakang bantal. kan. Sebab dia sudah okey, doktor bagi ubat tu 2 je saya makan terus dia normal balik. Sekali saya try macam pakai bantal 2 sudah. Jadi pula pakai sebelah saya dia sebelah tidak. Sebentar. Sebenarnya dulu lah. Kadang-kadang ada semua orang dia bukan rasa macam kebas tangan. Sebab dia tekan urat kan, jadi saraf itu menyebabkan dia rasa kebas lah. Jadi ada risiko apa tu doktor? Risiko tu tidak ada lah, cuma Kakak rasa nak selesa lah. Jadi benda ni memang akan kadang-kadang dia akan tersalah posisi kalau terlampau lama duduk ke, ataupun terlampau lama menunduk. Iya, menunduk ke, atau terlampau lama orang bilang baring yang tinggi dia punya bantal. Jadilah gila dia balik. Ada exercise ke yang boleh bertahan? Exercise tak ada, tapi kalau Kakak mau buat fisioterapi yang memang orang terlatih yang buat lah, Kakak boleh pergi di Mega Jaya. Kakak tahu yang body care namanya? Doktor bagi surat pengantar nanti. Dia tak ada surat pengantar Kak. Cuma doktor yang tempatnya tu lah yang apa masalah saya. Kakak kasi tunjuk saya ini. Di sana tahu je tu. Body care Mega Jaya, di kawasan Mega Jaya tu. Kakak tahu yang ada soto yang Tahu. soto Cina tu. Yang di belakangnya tu. Iya. Namanya Sampai selesai. iya, dia ada juga Kak. Cuma memang benda ni ada beberapa orang lah yang kena. Tapi jarang lah. Tapi jarang lah. Iya. Fisioterapi. Tapi teruk sakitnya doktor. Iya, memang teruk. Kadang macam robot kita. Robot. Ingat kan bilang apa darah tu tak sampai. Enggak juga. Tekanan darah Kakak okey. Begini Kakak punya keputusan darah. Nanti pas Kakak jumpa tu, Kakak tunjuk lah ini. Dia faham juga tu. Ya. Bawa CD pun boleh juga. Okey, ini Kakak punya keputusan darah. Semuanya itu. Jenis darah O positif. Okey. Kakak punya darah merah, tak juga pucat lah, 134. Okey juga. Ya, okey. Kalau dia pucat kurang daripada 115, Kakak punya darah putih tak juga tinggi lah. Tinggi sikit set, tapi tak apa-apa je ni, borderline set 195. Kakak punya darah beku normal juga. Ketukarkan darah ni okey juga lah. Dia kalau lebih daripada 50 ke atas boleh kita anggap tinggi lah ya. Kolesterol 5.6, ada tinggi sedikit lah, normal 5.2, Kakak punya 5.6. Kolesterol jahat normal, ada tinggi juga sikit, normal 2.5, kita punya 3.17. Sebabkan Kakak punya tekanan darah tidak juga tinggi, dan bacaan begini pun memang tinggi sedikit sajalah, jadi tak perlu dulu makan ubat. Kakak jaga makan, kurangkan yang berminyak, yang bersantan. Ini garam dalam badan bagus. Kakak punya fungsi buah pinggang kan, ginjal normal, gout tak ada. Kalau ada gout lebih daripada 0.45, Kakak punya 0.36. Kalsium dalam tulang bagus. Kakak punya fungsi hati okey juga, protein dalam bagus, tak juga nampak kuning, hati tak bengkak, tak berminyak ya, normal. Lepas tu Kakak punya kencing manis nada juga 5.3. Kalau ada lebih daripada 6.1 hingga 7 ke atas lah. Ada MC. Belum tentu MC. Lepas tu ini Kakak punya itulah kencing manis tadi kan tiada juga. Ini untuk cek hormon thyroid kan yang di sini ya. Kelenjar thyroid tu tak juga tinggi, tak juga rendah, normal juga. Ini untuk tengok pertumbuhan dalam badan lah. Pertumbuhan di hati normal, kalau ada lebih daripada 11. Pertumbuhan di usus besar normal, kalau ada lebih daripada 5.1 lah sampai 2.7.
Ketumbuhan di ovari, kilang telur normal juga 17. Ketumbuhan di kelenjar pankreas atau perut normal juga lah 6 ya. Ini untuk jangkitan kuman kelamin lah, sifilis tidak ada. Hepatitis B kakak tidak ada, cuma antibody kakak kosong. Kalau mau dapatkan antibody ni kita kena bagi vaksin hepatitis B lah. Maksudnya kenapa boleh kosong? Okey, sebenarnya masa kita ini bukan yang COVID ni. Yang bukan. COVID lain pula macam ni. Ya. Ya, ini untuk elakkan virus hepatitis B yang di hati. Dia kalau dulu kita masa kecil memang kita akan bagi vaksin Patut kan. selalu kau ditanya sudah vaksin kan? Hepatitis B. Cuma bila kita sudah meningkat umur, dia boleh 5 tahun ke atas, antibody itu lama-lama dia berkurang. Berkurang. Selalu sakit. Ya, cepat betul selesma. Oh ya, Berjangkit. Cuma yang ini rasa ada kaitan lah dengan yang sesama tu. Cuma tiada. hanya untuk elakkan dapat jangkitan yang virus tu lah, yang hepatitis B tu. Boleh lah doktor. Ya. Mau ambil hari ni? Malah, tapi puasa nak apa kan? Kalau macam kita risau nantilah Malam lah. boleh juga. Tapi doktor tak ada malam. Iya, saya punya kawan. Kalau mau lepas raya boleh juga. Boleh juga. Ya kan? Sebenarnya ni dah juga urgent lah. Ada MC. Sebelah Influenza pernah ada juga kali di sini. Iya, influenza ada. Yang itu setahun sekali lah kena balik. Okey. Jadi kan so kalau kakak punya antibody ni kosong, dia kena bagi vaksin ni 3 dos. Satu kali bulan ni ataupun lepas raya lah kan, selepas 1 bulan untuk dos kedua dan selepas 6 bulan untuk dos ketiga. Satu kali suntikan ni dalam RM55 lah dia punya vaksin. boleh lah doktor. Ya, kalau sudah kakak vaksin 3 dos tu, dia akan naik lah pergi selalunya 1,000 lah dia punya bacaan tu. So begitulah dia akan naik lah lebih lah daripada kosong. Ya. Lepas tu kakak punya air kencing, itu hari haid ke kakak? Enggak. Macam Tidak ya? Yang ini tidak juga lah ya. Ini 1 plus tak apa. Kalau macam ada darah tu memang dia 3 lah. Tapi kalau 1 plus ni tak apa-apa juga. Kuman tak ada, air dalaman cukup. Tak jangan nampak kuning yang ada masalah hati, tak jangan nampak berbui, dan jangan nampak gula yang kencing. Ya? Kalau ikutkan semua okey lah. Kolesterol saya itu pun sikit-sikit. Iya kak. Jadi tapi kenapa sakit itu ni doktornya tu? Inilah Sebelah mana dia masalahnya. ni doktor? Dia masalahnya kita di Kiri. bahagian bawah tu. Bagian bawah sebelah mana? Kita punya dia susah mau cakap dari kiri ke kanan. Sebab kita sarapan dia Bertembung. pergerakan kita kan di situ dia sakit. Jadi ada harapan berhenti kata doktor? Boleh berulang tak? Itulah macam mau hilangkan dia total tu memang agak susah. Jadi masalah saraf lah di mana?